Kak Syah, ada tak cara untuk kita servis aircon kereta kita sendiri? Okey, jom! Nak servis aircon sendiri eh? Boleh, tapi korang kena ada satu barang ni. Airline ni boleh bantu untuk hilangkan bakteria, bau-bau busuk dalam kereta serta habuk dalam cooling coil korang. Cara guna airline ni senang je. First kali korang cabut dashboard kereta korang. Cabut cabin filter ni. Ha, yang ni yang berhabuk-habuk ni korang boleh keluarkan, okey? Korang masukkan je hose ni dekat dalam ni sampai habis. Ha, hose ni korang masukkan dekat dalam blower. Blower tu kipas. Jangan lupa onkan kereta. Ha, lepas tu korang tembak je dekat dalam. Make sure masuk dekat blower fan, okey? Buka aircon korang paling besar. Lepas tu korang biarkan je setengah jam. Korang jangan risau kalau ada keluar buih-buih, sebab function airline ni ialah untuk bersihkan korang punya cooling coil dengan blower sistem korang. Benda ni paling bagus sebab apa tau? Mudah, korang boleh servis sendiri. Mana-mana kereta semua boleh pakai. Bau kereta pun wangi, fresh. Kak Syah selalu beli dua terus sebab lagi murah. Lepas tu letak je dalam kereta. Okay guys, dah 30 minit. Jom kita tengok result dia. Ha, aircon sejuk gila guys. Bau wangi, bau lemon. Memang padu lah. Senang cerita, airline ni memang smart tu.